Okay, ni result dia. Good and steady. Assalamualaikum, welcome back dalam repair je. Okay, hari ni kita ada buat service total body. Service idler valve. Okay, function idling valve ni untuk idle up and down. Bila ada load, bila tak ada load, dia akan turunkan naik RPM sewaktu idling. So dia akan maintainkan lah. Kalau 700 RPM bila on aircon, sepatutnya bila dia tak up kan, dia akan drop sampai 600. So bila on aircon, dia akan up, maintainkan 700 ataupun 800, macam tu lah. So macam mana kita nak sebil ni? Agak simple sikit, mudah. So kita longgarkan dua skru ni ya. Tentu dua. Kita buka connector ni ya. Deng-deng. So itu boleh buka ni. Nanti kita tengok dalam dia. Okay, untuk Viva ni memang simple lah. Dia tak payah buka cover apa-apa. So kita gunakan screwdriver. Ciao. So guna screwdriver. Buka. So kena hati-hati lah. Untuk skru ni kecil. Jatuh, mesti hilang. Si missing in action. So kita buka. Buka. Kita tarik. Jeng-jeng-jeng. Kita nampak. So dah ada o-ring kat sini. So jangan rosak lah o-ring. Jangan hilang. So untuk total body ni, total body idle lubang ni tak terlalu kotor lah. So kadang kat sini yang kotor. Bila dia keluar masuk, keluar masuk, benda tu akan jadi apa, lambat lah. Ataupun sepatutnya dia buka dua step, dia dah terbuka. Tapi dia sebabkan ada carbon kat sini, so dua step tu tak cukup, mungkin kena buka tiga. So idle up and down tu lambat sikit proses dia. So kita cuci dulu. So kita boleh tengok bahagian dalam pun. Bersih lagi. So bersih lah ni engine ni. Tak ada masalah. So untuk valve depan ni kita boleh keluarkan. Cara dia, sekejap lagi kita tunjuk. So untuk keluarkan valve dari depan ni, kita boleh keluarkan. Kita kena on off ignition. So nanti baru dia akan keluar. So untuk Viva ni senang sikit nak buat seorang. So nanti kita on ignition, off, on ignition, off. Sambil tu kita pegang kat depan. So on off, okay, ni kita buat seorang lah. Buat seorang, tangan duduk macam ni lah. So duduk macam ni, tangan sebelah. Okay, on, dia akan duduk stay lagi. Kita off, dia akan keluar. Tak boleh keluar lagi kan? Kita on lagi. Kita off sekali lagi. Okay, dah keluar dah. Ada. So kita cabut kunci off. So kita tak boleh tarik. Kita tak boleh tarik benda ni sebab dia punya shaft ni dia ada macam bentuk cam ataupun dia akan bentuk petak. So untuk lock dia, benda dia duduk macam nanti kat dalam ni nampak ada bentuk petak ni. Dia akan duduk stay kat sini. Valve ni akan stay macam ni. So motor yang akan gerakkan dia. Serap, keluar masuk, keluar masuk. So dia nak kena benda something yang boleh stay dia, baru shaft ni boleh pusing, keluar masuk, keluar masuk. Kalau tak, kalau benda ni shaft ni dah loose, dia takkan boleh keluar masuk lah. So jangan paksa dia. Memang takkan boleh paksa lah. Kalau paksa patah. So kita cuci dalam, cuci-cuci semua. Kita masuk balik. Okay. So kita boleh pakai total body cleaner. Kita bersihkan lah. Bersihkan dia. Apa ada nama? Total body cleaner ni, kalau kena tangan agak pedih sikit lah. Nak pakai petrol pun boleh. Pakai total body cleaner pun boleh. Tak ada masalah. Nak pakai WD-40 pun boleh. Janji bersih. Tak kisah pakai apa. Bersihkan.
sealkan dia. Lepas tu bila kita dah cucikan mesin ni, so shaft ni nanti nak kena letak grease balik lah. Kalau boleh grease yang untuk rubber grease yang tak apa panggil tak rosakkan getah nanti. Bersih-bersih. Nah, dalam ni tak payah bersih, tak apa. Tapi dah buka, kita bersihkan lah. Tapi shaft ni kena bersihkan untuk smoothkan dia punya pergerakan motor nanti. Stepper motor dalam. So, untuk stepper motor ni dalam ni, dia motor kan. So motor, kalau boleh pakai WD-40. Mesti ada yang kecam ni WD-40. Tapi WD-40 ni jenama je WD-40. Tapi dia untuk contact cleaner. So untuk electrical punya ni lah komponen. Nanti ingat WD-40 minyak. Itu spray. So dia memang untuk semiconductor punya barang lah, nak cuci, bersihkan. Dia tak ada no residual, tidak meninggalkan kesan. Tapi apa-apa kita nak guna pun, kalau kita cuci komponen elektrik ke elektronik ke, nak basuh pakai water jet pun boleh, tak ada masalah. Tapi sebelum pasang tu pastikan kering ya. Itu je punch, kena faham. Dia kalau tak, kalau apa-apa benda pun pakai contact cleaner pun pasang-pasang masa basah, boleh short juga. So boleh cuci sekali contact cleaner ni, contact cleaner. Cuci lah semua. Pin bazir Spirit cuci banyak. Pembaziran. So dah cuci. Kita dah cuci semua. So letaklah rubber grease. Untuk getah ni kita boleh letak rubber grease lah. Rubber grease supaya dia masuk nanti tak melekat dekat dinding ni. Rubber grease. So spring tadi pun kita boleh bersihkan dulu. So spring pun lap. Cara nak masuk dia, macam mana kita keluarkan tadi, macam tu kita masukkan. So ini pun letak grease. So pergerakan ni nak kena smooth lah. Smooth. So nanti kat shaft ni kena ada grease. So nak masukkan dia, masuk dulu macam ni. So macam ni dia boleh pulas separuh je. Macam maybe tak boleh pulas kan. Kalau macam ni dia boleh pulas separuh. So lagi balance ni kita nak kena ni. Dah makan, dia akan kita pulas sampai tak boleh. Ada macam maybe dia tak terus tak boleh masuk tau. So ini dah sampai dia punya takok dia ataupun dia punya kedudukan kat dia punya longkang tu. Okay dah. So kita buat on off macam tadi. Jom. So tadi valve tu kita dah cuci bersih. So kita cuci bahagian dalam throttle body ni sendiri. Tapi sebenarnya Viva ada isu sikit lah sebenarnya. Wiring yang masuk dari sini masuk dalam ada isu. So kadang-kadang bila timing tu dah tak betul, kemungkinan ada problem dengan wiring lah. So kita buka dulu air filter housing ni.
ambil lah something so, tapi tak kotor sangat sebenarnya kan. So kita ambil spray kat sini, telak dia tak kotor sangat pun kotor juga lah. Telak keliling tu. So kita buka total. Terlap keliling dia. Kun. Kita ambil spray dulu sikit. Kita ambil sikit. Kita gosok guna sikit. Dia punya flap. Flap tu bersihkan dulu. Bersih. Lepas tu kita ambil kain lap lah. Kita tanggalkan karbon. Karbon. Sebenarnya karbon ni daripada hasil daripada wap daripada enjin yang daripada wap cover gasket tu masuk balik dalam ni. Ni dah luar ni. So sebab tu jadi hitam karbon tu. So kita bersihkan untuk pengaliran yang lancar. Sebab macam kereta Viva ni dia gunakan kabel. So untuk idling dia ganggu dekat idler valve je. Kalau yang jenis macam model baru macam Azia, so dia tak ada idler valve ni. So flap dia pakai motor. So dia punya opening angle untuk control idle ataupun up and down RPM tu dia guna dekat flap ni juga. Yang flap ni so contoh idling dia buka sikit. Bila on aircon dia akan buka besar. So bila kotor dia akan mempengaruhi lah dia punya idle effect tu. Sebab tu bila cabut bateri ataupun buka bateri tanpa ada backup bateri, so dia akan terganggu lah kita punya RPM. Untuk ini biasanya tak ada terganggu sangat. Bila dah terlalu kotor dia akan jadi terganggu bila on off aircon tu. Adalah up dengan down tu. Lepas tu bila kita dah buat laju, kita lepas minyak, dia akan terganggu juga. Akan rasa jerking. Yes. So macam mana laluan idle valve tadi tu boleh masuk kat sini. Angin tu masuk dari lubang dalam ni. Dalam lubang ni. So dia akan masuk naik atas. Masuk yang control yang jumlah angin masuk dekat valve ni tadi. Dan dia akan bypass kat lubang belakang. Itu saja. Nak lihat sini pula. So selesai sudah. Di sini pun dah spray tadi, lap sikit. Kalau kotor lagi bersih lagi. Buat dia hitam lagi. Masuk balik.
So kunci. Sekarang kita on ignition je. Jangan start. Kita tekan. Okay, masuk. Kita off balik. Lepas tu tekan balik. Lepas tu kita off. Tekan. Tekan pula. Kita on. Tekan. Oh, lemah sangat. Macam ni tak boleh kan? Tak boleh lagi. Tak boleh lagi. Tak boleh macam ni. Tak boleh masuk. On. Off. Okay, tak rapat. So, dah rapat ni. Kita off terus. So, kita boleh tengok balik. Dah rapat. So, dah rapat. Kita kena on, off, on, off. Kalau tak nak sakit tangan, kita terus letak dalam lubang dalam ni lah, tapak dia. So, make sure ni kita masuk elok-elok balik. Settle. Tu kita skrulah dia secukup rasa. Berhati-hati jatuh hilang. Yang malam macam ni. Tak. Takkan. Takkan. Dah selesai. Okey, betul dah siap semua. Kita pasang balik. Pasang, make sure dia dah pasang air filter. So tak nampak kan cover ni. Coil plug dia duduk kat bawah. 1, 2, 3. So Viva menggunakan 3 plug sebab 3 silinder. So pasang. So so lock. Lock. Ni pun getah je, cucuk je. Dah selesai. Selesai tugas kita hari ni. So lepas kita dah buat tu, kita on off ignition balik sekali lagi supaya dia balik duduk kedudukan yang close lah, yang sepatutnya. Dia kau apa isu akan manage lah, dia tahu lah. So on ignition, ni masih on ignition tadi. Off. On ignition. Off. On ignition ni lock, accessory on ignition lah, tu maksud dia. Jangan start lah. On. Buatlah 2-3 kali. Nak bagi dia reposition kedudukan dia. Off. On. Lepas tu make sure lah dulu sebelum start. Ada barang-barang yang apa-apa yang apa yang membahayakan, kan nanti ada yang terpelanting. Bananas. Okay, so semua selamat untuk dihidupkan. Kita start enjin. Bismillahirrahmanirrahim. Kita ni masih lagi warming up. So untuk apa Viva kan, dia tak ada temperature kan. Sebelah ni untuk low temperature, maksud dia temperature masih sejuk. Kalau dia temperature dah overheat, dia akan keluar warna merah lah. Masa kita on ignition ni nampak ni merah. Ha tu ni merah tu. Warna merah tu bila dah betul-betul panas overheat lah, maksud dia. So bila lampu tu keluar, parking tepi dulu tengok apa yang ada masalah dekat dia punya enjin tu. Sama ada coolant dah kering ke, coolant bocor ke, dekat radiator cap, hose, water pump. So kena tengok dulu. Kalau air kurang atau kipas tak jalan,
bagi cool down dulu. Kalau macam kipas ni kan rosak. Bila kipas rosak sebenarnya kita boleh jalan tau. Cuma jangan duduk dalam jam lah. So dia nak sentiasa ada angin yang sejukkan radiator tu sepanjang perjalanan. So bawa aje kereta tu berjalan lah. So tak ada masalah, tak ada, takkan ada isu kalau betul radiator yang rosak. Sebab tu lah kebanyakan kereta overheat ni berlaku bila jalan jam lah. Sebab radiator, kipas tu tak berpusing kan. Okay, so sekarang kita punya kereta dah cukup warm up. So ada link dalam lebih kurang 850 tanpa load. Okay, ni ada lampu sikit lah. Ada load sikit, tengok. Oh, lampu dia turun sikit dia. Ngam. Kita on aircon pula. Okay, kita on aircon. Sekarang off. Off eh, kita on. So, kira dia tak adalah drop sampai 500. Tapi yang ikutkan sebelum ni kereta ni pun okey, tak ada masalah pun. So dia selalu, kita akan selalu servis berkala lah. Tak nak jadi bila terlalu kotor ataupun grease dalam shaft tadi tu dah kering. So operasi idler valve tu tak smooth lah. Tak smooth. Dan bila dah berat, lama kelamaan akan rosak lah stepper motor tu. Kita mencegah lebih baik daripada mengubati. Okey, semoga video kali ini bermanfaat. Semoga kita berjumpa lagi dalam video akan datang. Seandainya video ni bermanfaat untuk anda, anda rasa bermanfaat, so bolehlah share pada pengguna Viva yang lain lah. Ada sama yang boleh pakai untuk Viva, Myvi, Avanza, Kelisa, Kenari, sama lah semua. Okey, jumpa lagi dalam video akan datang. Assalamualaikum.